seseorang itu mempunyai sifat qanaah, yang mengiringi sifat qanaah itu barakah. Tuhawi berkat rezeki. Bila ada qanaah, rasa syukur, walaupun Tuhan anugerah tak cuma mana ke dia, tapi dia rasa syukur sungguh-sungguh dengan anugerah Allah Ta'ala. Diterima seadanya tanpa ada takwiran begitu-begini kata. Alhamdulillah, syukur ya Allah, anugerah Allah kepada hamba. Hamba bersyukur sangat, walaupun pinggang yang dia boleh itu besar ibu jari, kecil sangat dengan anak 10 orang. Saya tak jadi bukan dia, tapi diterima seadanya dengan penuh syukur. Itu dia panggil qanaah. Qanaah ni membawa kepada keberkatan. Bila qanaah ni tak sikit pun kenyang perut laki. Lapan-lapan orang anak dia, cabut dia laki, laki ini 10 orang tu kenyang laki. Walaupun boleh secubit seorang dia ikat kan. Alhamdulillah, sedaknya, sedaknya. Itu dia panggil qanaah. Maka Tuhan beri berkat. Tapi kalau hal ini tak ada qanaah ni, dia akan rasa tak cukup lah. Walaupun boleh ikat seekor seorang, tak cukup lah. Kerana tiada barakah. Tak ada qanaah, tak ada berkat. Jadi qanaah ni perlu ada. Lebih-lebih lagi kita dalam kehidupan sehari-hari yang kadang-kadang benda yang kita nak 10 butir, boleh 2 butir. Kita nak 8 ekor, boleh 1 ekor. Misalkan. Jadi kadang-kadang benda yang kita nak ni tak sama dengan yang Tuhan. Tuhan dah ikut pada yang kita nak tu. Jumlah bilangan tak sama. Jadi walaupun jumlah bilangan dia tak sama, kalaulah ada di sana sifat qanaah, tak ada masalah. Fikir pun barakah.